Siapa tak kenal bila dengar lagu dan klip video nih? Hampir satu dunia tengok Cheater yang ditayangkan di Netflix yaitu Narcos. Cheater ini diinspirasikan oleh penjenayah di Kolombia yaitu Pablo Escobar. Pablo Emilio Escobar Gaviria atau Pablo Escobar merupakan penjenayah terkemuka di dunia. Escobar memulakan gejala jenayahnya semenjak zaman persekolahan lagi dengan mencuri batu nisan, tukar nama orang yang membuat tempahan dengan meledak pasir dan jual semula. Selepas berhenti sekolah, Escobar menyertai kumpulan curi kereta, dan pada usia 20 tahun itu juga Escobar famous dengan pencuri kereta. Dengan hasil curi kereta tersebut, Escobar dapat menjual dan rasuah kepada pegawai polis untuk hapuskan bahan bukti apabila ditangkap dan disabitkan kesalahan di mahkamah. Namun, sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah. Escobar ditahan dan dimasukkan ke penjara Medellin. Selepas dibebaskan, Escobar dan gengnya melakukan jenayah berat yaitu menculik bisnisman yang terkenal di Kolombia yaitu Diego Echavarria. Penculikan itu amat menyedihkan karena selepas mendapat uang tebusan daripada keluarga Echavarria, Escobar membunuh Diego. Apabila terkenal dengan pembunuhan bisnisman tersebut, Escobar semakin berani dengan melibatkan diri dalam jenayah terancang selama sedekat apabila perdagangan kokain mula merebak di Kolombia pada pertengahan 1970-an. Salah seorang pengedar dadah pertama Kolombia ialah Fabio Restrepo, yang menghantar kira-kira 40 hingga 60 kg kokain ke Miami sekali atau 2 kali setahun. Restrepo dibunuh oleh dalang Escobar di mana Escobar merampas pasaran dan perniagaannya. Peningkatan mendadak mengenai Escobar juga menarik perhatian Perkhidmatan Keselamatan Kolombia, DAS, lebih kurang FBI, yang menangkapnya pada Mei tahun 1976. Penangkapan tersebut Agen DAS menemui 39 kg kokain dalam tayar spare kereta Escobar. Setelah dibebaskan dari hukuman mahkamah, Escobar membunuh Agen DAS yang menangkapnya dan bersekongkol penguatkuasaan undang-undang bagi memudahkan Escobar melakukan kegiatan kokain ini. Sesiapa yang menghalangnya, Escobar akan beri dua pilihan yaitu duit atau peluru. Y bien, me gano la vida haciendo negocios, así que pues fresco, tranquilo. Ustedes pueden aceptar mi negocio o aceptar las consecuencias. Plata o plomo. Ustedes eligen. Menos. Listo, pues. Sudah semestinya pegawai akan memilih duit karena takut akan tragedi pembunuhan Agen DAS tempo hari lalu. Tidak diduga, pada akhir tahun 1978, Escobar dan gengnya telah mengangkut kira-kira 19.000 kg kokain ke Amerika Syarikat. Tidak lama kemudian, permintaan untuk kokain meningkat dengan pesat di Amerika Syarikat, yang menyebabkan Escobar menganjurkan lebih banyak penghantaran, laluan dan rangkaian pengedaran penyeludupan di Florida Selatan, California, Puerto Rico, dan bahagian lain di negara ini. Dengan keuntungan besar yang dijana oleh laluan ini, Escobar dapat membeli 20 km persegi tanah di Antioquia untuk beberapa juta dolar, di mana dia membina Hacienda Napoles. Rumah mewah yang diciptanya itu mengandungi mini zoo, tasik, taman arca, gelanggang lembu jantan persendirian, dan kemudahan lain untuk keluarganya dan kartel. Hasil kekayaan dari sumber kokain, Escobar telah membelanjakan berjuta-juta untuk membangunkan beberapa kawasan kejiranan termiskin di Medellin. Dia membantu membina jalan raya, talian elektrik, dan padang bola sepak. Beliau juga membina kompleks perumahan untuk gelandangan demi melibatkan diri dalam politik. Escobar memasuki politik pada tahun 1970-an dan menyertai dan menyokong pembentukan Parti Liberal Kolombia. Pada tahun 1982, beliau berjaya memasuki Kongres Kolombia. Penglibatan dalam politik telah dipersoalkan oleh Menteri Kehakiman yang baharu, Rodrigo Lara Bonilla, telah menuduh Escobar melakukan aktiviti jenayah sejak hari pertama Kongres. Penahanan Escobar pada tahun 1976 telah disiasat oleh orang bawahan Lara Bonilla. Beberapa bulan kemudian, pemimpin liberal Luis Carlos Galán memecat Escobar daripada parti. Pada Januari tahun 1984, Lara Bonilla dibunuh.
Selepas membunuh Lara Bonilla, Escobar mengamuk teruk dengan membunuh beberapa hakim dan mendesak kerajaan Kolombia membenarkan penyerahan bersyaratnya tanpa ekstradisi ke Amerika Syarikat. Keputusan tersebut dijawab secara negatif. Tanggal 6 November tahun 1985, pergerakan gerila kiri jauh yang menyerang bangunan kehakiman Kolombia dan membunuh separuh daripada hakim Mahkamah Agung. Akhirnya, Mahkamah Agung Kolombia mengisistiharkan perjanjian ekstradisi ini diluluskan. Kemenangan Escobar ke atas badan kehakiman tidak lama, dengan Presiden baharu Virgilio Barco Vargas telah segera memperbaharui perjanjiannya dengan Amerika Syarikat. Escobar menghadapi ancaman daripada polis Kolombia, kerajaan AS dan pesaingnya, Cali Kartel. Pada 2 Desember 1993, Escobar ditemui di sebuah rumah di kawasan perumahan kelas pertengahan Medellin oleh pasukan khas Kolombia menggunakan teknologi yang disediakan oleh Amerika Syarikat. Polis coba menahan Escobar, tetapi keadaan semakin tegang sehingga Escobar ditembak dan dibunuh ketika coba melarikan diri dari bumbung. Dia terkena peluru di badan dan kaki, dan peluru yang mengenai telinganya. Kesimpulannya, sehebat mana kita pun, akhirnya jatuh jua.